Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada para pedagang InstaForex. Saya Siti Maram Idris membawakan kepada anda berita perniagaan terkini dari InstaForex TV. Pelabur yakin terhadap kekuatan ekonomi Amerika di sebalik semua risiko luaran. Menurut pengiraan awal, kadar pertumbuhan ekonomi AS hanya lebih tinggi sedikit daripada tempoh sebelumnya. Memandangkan beberapa penerbitan makroekonomi mengisyaratkan tentang kesihatan ekonomi negara, pasaran telah meramalkan peningkatan sebanyak 2.6%. Pertumbuhan ekonomi kembali terangsang semula hanya pada suku Jun, pada bulan Jun, dan petunjuk am suku tahunan meningkat sebanyak hanya 1.2%. Selain itu, kenaikan suku tahunan dari Januari hingga Mac telah diturunkan kepada 0.8% daripada 1.1%. Ekonomi Amerika Syarikat tidak berjaya mempercepatkan pertumbuhan sehingga 2% bagi suku kelima berturut-turut. Berdasarkan statistik tersebut, keputusan Jawatan Kuasa Pasaran Terbuka Persekutuan untuk menangguhkan kenaikan kadar faedah seolah-olah wajar. Pasaran bertindak balas kepada berita dengan menjual mata wang AS. Indeks mengukur nilai dolar AS berbanding sekumpulan mata wang utama telah menurun sebanyak 0.5%. Indeks dolar AS susut kepada paras 95.70. Data sentimen pengguna yang disemak semula diberikan oleh pakar-pakar di Universiti Michigan juga mengecewakan peserta pasaran. Bacaan Julai adalah sebanyak 90, turun daripada jangkaan penganalisis sebanyak 90.5. Sekian berita perniagaan terkini dari saluran InstaForex TV. Teruskan setia bersama kami. Terima kasih dan jumpa lagi.